Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana fanufawwidu umurana ila Allah inna Allaha basirun bil 'ibad. Allahumma inna na'udzu bika minal hammi wal hazan wa na'udzu bika minal 'ajzi wal kasal wa na'udzu bika minal jubni wal bukhl ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أيها الجماعة؟ الحمد لله أنا بخير الخير. خير. جميل. نحن في سورة آل عمران الآن. أي آية؟ الآية 80. 80. جميل. إذا نبدأ بتلاوة القرآن أولا. نتلو التلاوة البداية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Jamil. Yallah, jom kita ingat semula ayat yang sebelum ini. Allah Subhanahu wa taala memperingatkan semula berkenaan apa? Tiada seorang manusia. Ma kana li basharin, tiada seorang manusia. Jika Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepadanya sebuah buku, maksudnya kalau ayat ini berkenaan dengan Isa alaihissalam, maksudnya bashar di sini maksudnya Isa alaihissalam. Kitab al-kitab di sini maksudnya Injil. Jika kita akan baca ayat ini memang berkenaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadi al-kitab di sini maksudnya Al-Quran. Wal hukma wan nubuwwata, hukum dan atau hikmah kebijaksanaan, dan juga an-nubuwah kenabian, an-nubuwah. Kemudian dia suruh, dia berkata kepada manusia, kata apa? Ibadalli, jadikanlah hamba-hambaku, sembah saya. Ibadahlah kepadaku, min dunillah, selain daripada Allah. Astaghfirullah. Walakin, tetapi dia kata apa? Kunu rabbaniyin, jadikanlah dengan ibadah atau keimanan yang sangat murni, ikhlas. Rabbani, Rabbani. Itulah yang kita bagi apa? Bagi contoh. Ada kalau penceramah atau imam-imam kita kadang-kadang mereka sebut selepas Ramadan, kata apa? Janganlah kita menjadi Ramadhani, marilah kita menjadi Rabbani. Janganlah kita apa? Menjadi Muslim tempoh Ramadan sahaja, tetapi Rabbani ini maksudnya seluruh apa? Kehidupan saya. Jamil. Jadi apa yang kamu telah mengajari dan kamu belajari dan juga mengajari ini. Kunu rabbaniyin. Jamil. Ini kenapa ini? Apa asbabun nuzul di sini? Apa salah satu sebabnya? Sekelompok atau setengah orang dari Najran, setengah apa jemaah orang datang dari Najran, kan? Najran ini
Yang tempat Najran ini di mana? Ingat, tempat Najran. Ingat. Kalau Makkah, Madinah bawah sekali. Ada Yaman di sini, bawah di sana. Najran tempat itu. Makkah, Madinah, Riyadh, Jeddah, dan kita bawah di antara Yaman dengan Makkah, Madinah itu. Dia macam sempadannya. Najran ini ada ramai ahli kitab, khususnya Masihiyah ini. Jadi beberapa orang datang dari Najran ini, ahli kitab, datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya apa? Ala na'buduka? Mereka bertanya ini. Apakah kita akan sembah kepadamu juga? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Yang keduanya, ahli kitab ini khususnya Masihiyah, orang-orang Kristen ini dengan ideologi daripada Yahudiyah ini juga, mereka bagi fitnah atau bagi was-was kepada muslimin muslimat. Kata apa? Tengoklah kitab atau buku kita, Injil atau Taurat di sini, berdasarkan ayat-ayat di sini, penjelasan-penjelasan di sini, kita sembah kepada nabi-nabi kita. Jadi kenapa kamu tidak sembah kepada Rasulullah SAW? Jadi yang seperti ini, itulah yang makana li basyarin, dalam sejarah manusia ini tiada seorang manusia selepas dia diberi dengan sebuah buku, dia akan suruh orang untuk sembah dia. Tiada sekali. Jadi ayat seterusnya hari ini, wala ya'murakum, wala tattakhidul malaikata wan nabiyyina arbaba, wan nabiyyina arbaba. Aya'murukum bil kufri, aya'murukum bil kufri ba'da antum muslimun. Orang-orang yang menyerah diri kepada Islam. Jom, yallah. Wala ya'murakum. Okey, wala ya'murakum. Ini soalan yang di sini. Okey, ya'murakum. Asalnya ini wala ya'murukum. Okey, yang ni ya'mur. Tetapi dalam bacaan Asim kita, bacaan qiraah kita, Asim itu wala ya'murakum. Ini. Okey. Kan kita ada riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nazala, insyaallah satu hari kita akan belajar itu, nazala al-Quran ala sab'ati ahruf, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran ini diturunkan dengan 7 huruf, sab'ati ahruf. Kemudian 7 huruf ini menjadi ada 10 bacaan lagi, 3 yang tambahan lagi, jadi 10 di sana. Jadi ulama mereka berusaha untuk memahami yang 7 huruf apa maksudnya di sini. Sebab riwayat daripada Rasulullah SAW huruf katanya, huruf. Tapi huruf di sini apa maksudnya? Adakah ini lughah, dialek, bicara atau cakapan yang lain? Adakah itu memang
bahasa lain? Adakah ini macam ada sebuah kaum di sini, ada kaum lagi di sini? Ya, apa maksudnya di sini? Jadi ulama katanya apa? Wallahu a'lam. Mungkin dialek itu kemungkinan itu apa yang bahasa lain. Contohnya kita kata bahasa Melayu, tapi bahasa Melayu juga ada banyak disebabkan dialek lain-lain kan. Jadi kadang-kadang orang di Johor dia tidak boleh memahami orang Kedah kan. Orang yang ada di Melaka dia tak boleh faham orang Sabah. Bukan orang asli, memang orang Melayu. Tetapi bahasa mereka lain, yani apa ucapan itu. Di Turki juga kalau orang Istanbul contohnya atau orang Izmir ada di sini di pusat di Turki, bandar contohnya, kalau orang cakap memang bahasa Turki, tetapi kita tak boleh faham. Saya sendiri, makcik saya dia kahwin dengan seorang dari bandar di pusat Turki. Selepas 7 atau 8 tahun saya jumpa dengan dia, makcik saya. Tapi masa dia cakap saya tak faham dia. Makcik saya, sebab dia sudah berbiasa dengan bahasa orang di situ, orang tempatan di sana. Jadi ini kadang-kadang berlaku. Bahasa yang sama, tetapi memang dialek itu lain. Dialek itu lain menjadi bahasa lain sebenarnya. Bahasa Turki contohnya. Bahasa Turki asalnya di mana? Bukan di Turki sebenarnya. Bahasa Turki di mana? Bahasa Turki sebenarnya di Uyghur. Uyghur yang di mana? Di selatan China di sana. Itu yang orang-orang Turki yang benar, yang asli. Bukan benar, asli. Turki asli. Jadi orang-orang Turki di sana, orang-orang Turki buat apa? Berhijrah, berkelah, pergi. Setiap kali mereka menjumpai ada air, ada tempat macam yang boleh duduk di situ. Contohnya ada di Kazakhstan, sempatan di situ ada orang. Lepas tu Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, yang macam Turkmenistan, Turkistan, Turki. Istan maksudnya tempat. Istan itu bahasa di orang di sana macam Pakistan, orang-orang Pak contohnya. Afghanistan, orang-orang Afgan. Istan itu maksudnya tempat. Jadi yang orang contohnya sekarang orang Turki di sini kan, asli orang Turki di mana Uyghur di sini. Kalau orang Uyghur yang bercakap, kita boleh faham kita. Memang ada perkataan yang ada beberapa perkataan yang ada sama, tetapi memang lain. Struktur bahasa sama, asal-asal huruf itu sama, tapi sekarang dialek itu memang lain, berbeza. Jadi sebab ada Wallahu a'lam, yang ada bahasa memang di sana Hashimi, Quraisy, tetapi yang ucapan itu lain, memang lain. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam suruh para sahabat, jika kamu akan macam ada salah satu khilaf ke perselisihan semuanya, jadi rujuklah kepada apa? Bahasa Al-Quraisy itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbahasa itu. Jadi yang dalam beberapa bacaan qiraah itu yang mushaf kita di Malaysia atau di kebanyakan negara Islam yang ikut riwayat Hafs dan Asim ini, jadi itu bacaannya di sini wala ya'murakum kan. Kita ada contohnya dalam suratul Hujurat, fatabayyanu, tapi riwayat lain fatathabbatu. Kalau Maliki Yaumiddin bacaan lain Maliki Yaumiddin. Kita baca ihdinas siratal mustaqim sa, tapi bacaan lain contohnya Qarun sama ihdinas siratal mustaqim z si. Ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim kan kita baca, tapi mereka baca alaihimu ghairil maghdubi alaihimu waladdallin. Contohnya kita baca wala yahuddu, atau mereka baca wala yahad, tahuddu gitu, tahaddu dan sebagainya. Maksud tetap sama, pengertian itu tetap sama, cuma ucapan itu lainnya. Jadi di sini wala ya'murakum. Jadi siapakah itu yang tidak akan wala ya'murakum? Dia tidak akan menyuruh.
dia tidak bagi amaran kepadamu. Siapa ini? Jadi ini ada boleh dua maksud di sini. Yang pertamanya memanglah Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak akan. Kalau ayat ini ada kaitan dengan ayat sebelumnya, jadi ini maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, sebab ini ya di sini mana ayat murah. An tattakhidul malaikah. Jadi an ini tattakhidukan. Jangan kita lupa ini asalnya apa? Tattakhiduna. Kan tattakhiduna. Asalnya ada waw dengan nun ini. Tattakhiduna. Tattakhiduna. Tapi ada n di sini. N buat apa? N ini. Menghazafkan Hazafkan yang nun ini. Kalau hazaf nun ini kita belajar ini kan sudah. Ini kalau jemaah ramai tattakhidu tambah alif, ini tidak boleh waw sahaja. tambah alif. Jadi kita akan tambah alif juga. Okey, jangan lupa nun dipadam di sini dan kita akan tambah alif. Tattakhidu ini yang buat. Inna wa akhawatuha. Inna annaka anna an tattakhidul malaikata. Malaikat ini asal ini satu malaikat kan kita malaikat. Para malaikat. Jom. Ini sebenarnya dalam bahasa Melayu kita kata para malaikat. Sebenarnya para malaikat itu sudah jadi malaikat itu. Kalau satu malaikat apa itu? Satu. Ini kan ramai banyak. Kalau satu Malaikah. ini banyak ramai. Kalau satu malak. Contohnya Malakul Jibril alaihissalam. Malak. Kalau dua malakani. Kan ayat suratul Baqarah. Sulaiman alaihissalam kan di bandar Babylon itu Babil itu ada dua malaikat yang turun dua di Babil Harut wa Marut malakani punya malaikat. Apa maksudnya malak atau malaikat? Kan malaikat. Ini hukum tajwid apa ini? Yallah. Di mana pelajar-pelajar di sini? Hukum tajwid malaikat. Apa ini? Bab apa ini? Mad. Ini mad muttasil. Oh, tajwid. Okey, hukumnya apa ini? Berapa? 4 kan? Malaikat. Macam mana kita tahu ini? Mad muttasil. Muttasil maksudnya ittisal kan? Seimbang perkataan yang sama. Jadi malaikat. Jadi apa maksudnya malaikat? Malaikat kan malaikat kita malaikat apa maksudnya? Malak bukan milik. Nah, perkataan ejaannya sama. Tulisannya sama. Para malaikat. Ya, malak. Apa maksudnya malak? Raja. Itu yang Kuasa. kalau mulk kuasa. Milik yang memilikan kepemilikan itu. Malak. Apa malaikat? Kita belajarkan beriman kepada para malaikat ini. Jadi apa maksud malaikat ini? Contohnya Nabi kita tahu. Nabi maksudnya berita kan? Naba berita. Yang wahyu yang bagi memberi wahyu bagi tahu. Jadi kalau malaikat apa maksudnya? Malaikat. Salah satu maksudnya di sini kita mungkin berkongsi untuk kelas di sini kan yang seperti ejaannya itu milik atau mulk kan milik atau mulk semua ejaannya sama. Contohnya milik
kan? Ada Hak milik. satu lagi mulk. Mulk. Dan ada satu lagi malik. IO. Jadi mulk apa maksudnya? Suratul mulk kan? Tabarakalladzi. Kalau milk, Hak milik. milik, hak milik ini. Milik. Malak. Ini. Betul malaikat. Tapi ini apa ini? Kalau malaikat, seorang malaikat. Satu malaikat. Malak ini salah satu maksudnya. Ini sebenarnya kalau ada seorang Memiliki, mempunyai, mendapatkan. sifat atau ciri-ciri karakteristik orang itu malaki. Contohnya saya ada kebolehan atau kemampuan sesuatu, saya kata malakiyah dalam bahasa Arab lama ini. Okey. Jadi yang malak ini atau makhluk penciptaan ini, mereka ada kebolehan kemampuan itu memang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Mereka dipertanggungjawabkan dengan apa? Dengan beberapa urusan tanggungjawab itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan kebolehan dan kemampuan. Inilah yang perkara atau topik ini akan jadi sangat luas di sini. Jadi mereka boleh apa? Mereka mampu apa itu? Kan? Di sini kita akan belajar Jibril alaihissalam, Mikail alaihissalam, yang semua peristiwa-peristiwa yang besar agung itu kan. Israfil alaihissalam, sur ini kan, Israfil alaihissalam. Malakul maut dia, kiraman katibin, mereka tulis semua hisab kita, munkar nakir dan sebagainya, banyak lagi. Jadi malak ini lebih kepada yang kebolehan kemampuan itu, malakiyah. Jadi ini jawab kita. Ini maksudnya disebabkan ejaan atau tulisan yang sama. Jadi yang semua ini dalam atau di bawah kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak ada apa-apa kepunyaan. Jadi satu lagi, mereka yang memiliki kebolehan atau kemampuan ini di bawah kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini sangat penting. Malaikat ini itu adalah salah satu asbab ini. Okey, asbab. Asbab apa maksudnya? Ya, asbab penyebab. Apa maksudnya? Asbab kan sebab kita kata dalam bahasa. Yang menjadikan sesuatu. Punca. Kan, kalau kita nak usaha sesuatu, nak hasilkan sesuatu kan, memang ada. Ya. Jangan lupa, jom kita bagi tahu ini. Sebab kenapa saya banyak bagi detail ini? Sebab yang inilah di sini, lepas tu yang ini. Ini adalah salah satu masalah atau isu besar dalam akidah atau keimanan orang-orang, khususnya Arab, Hinduism, Buddhism dan sebagainya. Jadi yang al-malaikat di sini, mereka mereka ada tugas-tugas atau tanggungjawab daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kita sebut apa ini? Sebab atau asbab kan? Sebab dan asbab. Apa maksudnya? Sebab satu sebab sahaja, asbab banyak kan? Sebab, asbab. Sebab dengan asbab ini. Okey, jangan lupa dalam ilmu sains fizik, fizik ini, undang-undang yang pertama, the first rule, fundamental, apa asas yang the first one, apa itu? The cause and effect. Dia kata, kalau tak ada cause, tidak ada sebab, tidak akan efek, akibat, hasil, natijah, keputusan dan semua. Jadi if there is a cause, then there is an effect. Okay, ini sangat penting. Alhamdulillah, dalam agama Islam kita katakan alhamdulillah, semuanya ada sebab Islam. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini dengan cara atau rupanya alam semesta ini dengan sebab dan sebab ini. Jadi para malaikat ini salah satu bukan yang mereka sebab, tapi salah satu
dalam kategori asbab di sini untuk menjadikan sesuatu, untuk membawa sesuatu. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kiraman katibin yang akan merakamkan amal-amal kita. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan Mikail alaihissalam atau yang malaikat-malaikat lain yang akan membawa hujan ke bala musibah, malapetaka. Tidak perlukan. Memang Allahus Samad, langsung tidak perlu. Allah Subhanahu wa taala akan menarik atau mengambil nafsu seorang masa dia mati. Tidak perlu malakul maut sebenarnya. Tetapi alam ini diciptakan dengan cara asbab ini, dan salah satunya malaikat ini. Ini alhamdulillah kepercayaan atau keimanan akidah kita secara rumusan atau kesimpulannya di sini. Tetapi kalau tiada akidah atau keimanan ini, orang akan berfikir apa? Malaikat yang berkuasa, malaikat yang berkuat, malaikat yang mengawali, yang mampu, malaikat yang buat itu. Tidak. Malaikat adalah mereka mempunyai kemampuan dalam kemilikan atau kerajaan Allah Subhanahu wa taala ini. Jangan itu. Jadi kalau tak ada keimanan atau akidah itu, mereka buat apa? Mereka akan sesat. Sekarang sama ada mereka akan bagi nama malaikat atau bagi nama sesuatu macam there is something is going on. Something is great. Sesuatu yang sangat agung, besar. Jadi kadang-kadang mereka bagi mereka kata apa? Al-asir. Asir itu maksudnya makhluk-makhluk yang ada kemampuan itu. Mereka ada. Jadi sekarang mereka akan percaya ini. Jadi salah satu kesesatan orang Arab masa itu, mereka kata apa? Al-malaikat ini banatullah. Banatullah, anak perempuan kepada Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah. Sebab yang Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini, jadi dia astagfirullah, zat Allah Subhanahu wa taala Maha Suci Subhanahu. Jadi Allah Subhanahu wa taala mewakilkan kerja tugas-tugas ini kepada banat, anak perempuan ini. Mereka yang susunkan semua ini, mereka baik-baik itu. Astagfirullah. Jadi yang malaikat di sini. Wan nabiyyin apa ini? An-nabi kan nabi. Nabiyan. Nabiyun Para nabi nabiyun jamak. nabiyani anbiya. Anbiya atau nabiyun. Okay, jamak kepada nabi boleh dua, nabiyun atau anbiya. Kan suratul anbiya, salah satu nabi, nabiyan, anbiya atau nabiyun. Jadi nabi apa maksudnya? Suratul naba. Suratul naba, nabi berita. memberi berita itu kan. Jadi berita di sini maksudnya apa? Wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua para anbiya mereka ada beberapa sifat selain daripada manusia biasa. Walaupun mereka masih manusia, seorang manusia memang insan biasa, tetapi mereka ada sifat-sifat, contohnya al-ismah, mereka tidak berdosa. Kan al-ismah, mereka sangat cerdik. Allah Nabi. Jadi kenapa dalam ayatnya ada sebutannya ini wan nabiyyin? Sebab khususnya ada yang agama-agama lain, tapi kita akan fokus di sini ahlul kitab ini. Seperti Yahudiyah, mereka mengambil Uzair alaihissalam, Uzair alaihissalam sebagai Tuhan atau Ibnullah, anak kepada Allah Subhanahu wa taala. Astagfirullah. Dan Masihiyah ini mereka mempertuhankan Isa alaihissalam. Jadi wala ya'mur
ini tidak patutlah, ini tak boleh sebenarnya. Mana boleh? Ini sebenarnya ini yang permulaan ayat ini mana boleh itu yang Nabi yang tadi ini dia akan menyuruh kamu untuk apa? Mengambil al-malaikat, para malaikat dengan Nabi ini arbaba. Arbaba apa maksudnya? Arbaba maksudnya Rabbun. Sebagai Satu Rabb. Rabbani. Arbab. Apa maksudnya Rabb? Tuhan. Rabb ini kan kita kata Rabbul Alamin. Apa maksudnya Rabb? Tuhan. Apa maksudnya ilah? Tuhan semua. Tuhan juga. Jadi apa perbezaannya? Kalau kita qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, kan ada qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Kalau semua ini dalam bahasa kita akan jadi Tuhan. Bahasa Inggris God. Turki pun Tanrı contohnya. Tapi ini Arabic no. Kalau bahasa Afgan contohnya atau bahasa Parisi akan jadi Khuda contohnya. Tetapi dalam Quranic terminologi, bahasa Quran atau bahasa hadis Rasulullah SAW bukan begitu. Attributes. Jadi Rabb ini apa maksudnya? Rabb inilah sebenarnya Rabb ini tidak boleh, yang Rabbul Alamin itu perkataan itu sebenarnya tidak boleh diterjemahkan kepada bahasa lain. Kita tidak boleh terjemahkan, boleh, tapi tidak mencukupi untuk membawa maksud sebenar Rabb itu ya. Sebab Rabb ini apabila kita sebut Rabbul Alamin itu, Rabbul Alamin Tuhan kepada sekalian semua, apa maksudnya? Al-Khaliq contohnya, Khaliq kan dia yang menciptakan. Al-Razzaq dia yang bagi rezeki. Jom kita bagi beberapa contoh di sini ya. Al-Razzaq di sini dia yang Al-Hayy atau Muhyi, yang apa, menghidupkan hidup. Dia yang mumit, Mematikan. kan contohnya. Yang kita boleh bagi banyak contoh di sini. Jadi apabila kita sebut Rabbul Alamin itu maksudnya dari segi tarbiyah ke bagi rezeki ke contohnya, mengawali, mengatur dan sebagainya. Jadi Rabb itu. Jadi Rabbul Alamin dan memang asalnya dalam bahasa Rabb maksudnya contohnya seorang ibu atau seorang istri, okay, dalam bahasa maksudnya Rabbatul Bait. Rabbatul Bait. Pengurus, muasil, guru atau muasil. Sebenarnya dalam bahasa Arab yang zaujah itu, istri itu atau ibu, yang ibu dia dipanggil Rabbatul Bait. Kalau direct translation maksudnya apa? Tuhan rumah. Tuhan rumah. Rabbul kan Tuhan rumah. Tapi di sini maksudnya apa? Rabbatul Bait di sini apa maksudnya? Dia yang Menguruskan muasil. dia yang Menguruskan. dia yang mentarbiyahkan, Penguasa dia yang mengurus, dia yang ada kuasa. Sebenarnya dia bukan yang contohnya yang Batu. lelaki Aku yang ayah itu dia tak dipanggil Rabbul Bait. Batu. Saya rasa tak pernah saya dengar. Tapi Rabbatul Bait ada ini. Mungkin ada Rabbul Bait, saya tak ingat. Tapi Rabbatul Bait ada. Kenapa? Dia yang mentarbiyahkan, dia yang mengatur, menguruskan. dia yang menguruskan, dia yang mengawal ini. Nah itu Rabbana Atina. Tuhan kami. Rabbana. Tuhan kami. Betul. Jadi sebenarnya maksudnya Rabb ini dulu bahasa Arab ini banyak digunakan. Anta Rabbi contoh. Kalau ada seorang rais, seorang ketua, dia dipanggil Rabb. Rabb. Dia. Tetapi tidak ada, kita tak gunakan.
Sebab apabila kita sebut Rabb yang seperti tadi Rabbana itu, Rabbana atau Rabbi, maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ini boleh digunakan lagi yang ibu itu Rabbatul Bait. Mungkin boleh digunakan. Mungkin. Allah. Rabban, Arbab. Arbab jadi maksudnya Tuhan kan, macam Rabb ini. Aya'murukum di sini aya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Aya'murukum kan? Apakah dia yang tadi kan dia akan menyuruh kamu bil kufri dengan kekufuran. Kekufuran, keingkaran kan, menjadi kafir setelah kamu menjadi orang-orang Muslim beragama Islam. Ini sebenarnya soalan-soalan ini kan kita sudah belajar ini at-ta'ajjub. Dalam bab soalan-soalan at-ta'ajjub ini. Ta'ajjub apa maksudnya? Kan dalam bahasa Melayu kita ta'ajjub. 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 Dalam saya minta maaf ya, saya tak boleh ajarkan kepada orang Melayu yang bahasa Melayu. Dalam bahasa Melayu kalau ada perkataan yang adanya ka ini, okey, ka ini kebanyakan iaitu ain dalam bahasa. Kan? Dan kita rakyat. Dia pakai koma, asal dia koma. Kan kita sebenarnya ini rakyat kan kalau bahasa Melayu. Tapi kita sebutannya apa? Rakyat. Kenapa? Ain. Rakyat. Rakyat. Sebenarnya koma. Dulu pakai koma. Rakyat contohnya rakyat. Naam. Kan ya rakyat ini. Rakyat. Jadi sini ada ta'ajjub. Jadi at-ta'ajjub apa maksudnya? Ta'ajjub. Amazing. Ini mana boleh ini? Heran. Masih terpesona. Kehairanan kan? Hairan boleh ini? Saya tak ingat. Ejaannya betul ini. Betul. Betul. Hairan apa maksudnya? Hairan macam keliru kan? Terkejut. Bolehkah ini? Ini? Keheranan, kekaguman. Jadi Kagum. kehairanan itu yang soalan kehairanan itu ini Keajaiban. soalan kehairanan itu tidak memerlukan jawaban. Itu soalan sahaja, menarik perhatian. Jadi yang aya'murukum bil kufri, adakah dia orang ini akan menyuruh kamu kekufuran selepas kamu menjadi orang Islam? Jadi tidak perlu jawapan lagi. Ini ta'ajub sahaja. Ini mana boleh ada seorang Nabi dia menjemput kamu untuk tauhid Allah satu sahaja. Lepas tu dia akan suruh kamu mengambil malaikat macam menyembah kepada malaikat atau anjing. Ini mana boleh ini? Ta'ajub kehairanan ini. Aya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Menjadi orang-orang Islam. Ini sebenarnya ini juga adalah salah satu rujukan atau peringatan kepada orang-orang Yahudi dan orang-orang Masihi sebenarnya. Sebab yang agama Islam ini kan bermula daripada Adam alaihissalam sebenarnya, dan Ibrahim alaihissalam yang mengasaskan semula itu. Jadi yang orang yang sebenarnya mereka semuanya dipanggil apa? Hanif, kemudian itu dipanggil al-Islam ini. Jadi peringatan kepada orang-orang Yahudi dan Nasrani juga. Bagaimanakah kamu sudah orang-orang Islam di sini Muslim, jadi
Nabi kamu, Nabi Musa AS atau Nabi Uzair atau Nabi Isa AS, bolehkah dia akan suruh kamu kekufuran ini? Jadi ini maksudnya apa? Astaghfirullah, orang yang akan mengambil para malaikat atau Nabi ini sebagai Tuhan, memang itu syirik atau sebenarnya maksudnya kekufuran itu. Ini sebenarnya malaikat wan nabiyyin atau manusia atau benda-benda lain. Jadi dua-dua ini macam sampel di sini. Tetapi kalau ada seorang mempertuhankan orang lain, astagfirullah. Mungkin kita boleh kongsi satu footnote di sini ya, nota kaki di sini sebelum kita akhirkan ayat ini. Apa itu? Contohnya dalam Syiah ada banyak cawangan. Okay, saya tidak akan berkongsi apa kita ada perselisihan ke adakah mereka tidak, dan kita tidak akan fokus ya. Cuma salah satu cawangan yang mereka punya Rafidi contohnya dalam fikrah Syiah itu, mereka memang sesat, mereka tidak dipanggil. Sebab apa? Yang Rafidi ini mereka mempertuhankan Ali alaihissalam, katanya Ali alaihissalam, kemudian mereka kata bukan alaihissalam sebenarnya, yang Ali radhiyallahu anhu, mereka mempertuhankan Ali. Kata seperti yang Masihiyah, katanya Allah astagfirullah membentukkan diri, merupai dengan badan atau dalam astagfirullah badan Ali radhiyallahu anhu, Allah datang astagfirullah. Jadi kalau ada seorang astagfirullah kabar, sama ada malaikat ke, nabi ke, manusia ke, berhala ke, semua ini, jadi memang teman, akhirnya dia sebenarnya kekufuran itu. Jadi, no more discussion, jadi sudah habis. Jadi tak ada, sebab dia buat itu dengan sengaja. Dia tahu. Kalau tak ada sengaja, mungkin dia atau buat syirik ke, kekufuran ke dalam ibadah, dalam pemikiran dia, tapi dia belum perasan lagi atau belum buat kajian lagi. Wallahu a'lam. Yang Allah Subhanahu wa taala akan tetapkan sesuatu. Tetapi orang ini juga, yang orang itu dia perlu buat kajian itu. Apa akidah saya, apa yang buat sekarang. Wallahu a'lam. Jadi jawab. Wala ya'murakum, dia Allah atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia tidak menyuruh kamu untuk mengambil tattakhidul malaikata min nabiyyin. Al-malaikah, para malaikat nabiyyin arbaba. Jadi untuk kelas ini kan kita belajar arbaba ini kenapa berlaku? Yang ini. Kenapa ini? Ada wa. Bukan. Tanwin Tanwin. satu. Tak, ini kenapa Sifat arbabun atau arbabin tapi arbab? Bukan ada wa ke? Bukan. Maklum bih bukan. Kita ingat daripada fi'il, fa'il, maf'ul. Maklum bih. Okay, fi'il ada di sini contohnya. Ya. Fa'il ada di sini juga. Jadi kita perlukan maf'ul. Yang maf'ul akan menjadi dengan maf'ul, kebanyakan maf'ul atau maf'ul bih akan jadi fathah atau tanwin. Masuk. بعد أنتم تسلكون. Boleh? Boleh. Okey, alhamdulillah. Jom kita berkongsi sedikit bahasa. Minggu lepas kita belajar apa? Basmalah. Oh, tauqifi kan? Itu salah satu perkara yang sangat saya malam ini boleh? Sekejap sekejap Ustaz. Salah, Saya ambil gambar dulu.
salah satu perkara yang memang sangat menarik yang Al-Quran tauqifiyah adakah Al-Quran tauqifiyah atau tidak. Ini sebenarnya yang Al-Quran tauqifiyah ini perkara ini berkaitan dengan apa jam Al-Quran itu nanti insyaAllah. Hari ini jom kita sedikit kembali kepada guru kita belajar apa al-ism wal-fi'l al-af'al belum lagi. Mungkin hari ini kita buat sesuatu yang mudah sikit ya. Satu perkara yang selalunya kita sebut mudah sikit. Jom, mubtada dan khabar. Yalla. Mubtada. Al-mubtada, mubtada dan khabar. Apa maksudnya apa khabar? Kan kita kata apa khabar kan? Khabar. Saya ingin bertanya khabarmu. Apa maksudnya khabar? Keadaan. Apa khabar? Apa keadaan? Apa keadaan? Kan apa khabar ini? Bagaimana keadaan? Bagaimana keadaan kan? Macam khabar sebenarnya khabar berita kan berita. Asalnya khabar itu berita. Apa khabar? What is your news ya? Apa keadaan? Apa keadaan? Bagaimana keadaan? Kalau very direct translation. Okay. Jadi khabar ini maksudnya berita. Yani berita apa maksudnya sih? Berita maksudnya di sini perkataan yang memberitahu. Okay, perkataan yang membawa pengetahuan atau berita tentang mubtada ini. Mubtada apa maksudnya? Mubtada daripada bada'a. Mula, permulaan. Bada'a kan? Mula. Permulaan. Jadi maksudnya ayat atau topik baru akan bermula dengan perkataan ini. Okay, ada satu topik atau perkara yang baru akan bermula dengan perkataan ini. Pembuka. Pembuka boleh. Pembuka boleh. Permula boleh. Permulaan. Memberikan pembukaan. Jadi ini pendahuluan. kan kita ada buku kata dahulu. Pendahuluan. Jadi ini khabar, berita. Atau information. Bahasa baru ini informasi. Maknanya subjek lah. Ini yang subjek, ini predikat. Ini subjek, topik. Ini Predikat. predikat apa maksudnya? Jom kita ingat semula ini. Ini predikat apa maksudnya? Jom kita akan kembali kepada sekolah rendah. Masa sekolah rendah. Jom kita bagi contoh, kita boleh ingat. Jom. Jadi kita contoh ini kita akan mula. Al-ilmu nafi'un. Nafi' apa maksudnya? Bermanfaat. Bermanfaat. Manfaat. Ilmu itu bermanfaat. Ilmu itu bermanfaat. Ilmu ini kan ilmu itu bermanfaat. Ini sebenarnya kalau kita bagi macam syarahan sedikit. Sebenarnya al-ilmu adalah manfaat.
Kalau kita ikut bahasa linguistically, okay, direct translation maksudnya ilmu itu manfaat. Bermanfaat tak ada sebenarnya, manfaat sahaja. Manfaat. Nafi'. Tetapi disebabkan ada yang alif di sini dan juga ayat itu akan jadi tergantung, jadi kita akan terjemahkan dengan ilmu itu bermanfaat. Jamil. Okey, jom kita bagi contoh. Satu contoh. Apa yang dia buat? Al-mu'allimatu Al-mu'allimatu atau al-ustaz al-mu'allimatu Al-mu'allimatu maridatun. Sakit. Ya. Al-mu'allimatu maksudnya ustazah, okey, Ustazah. ustazah, guru wanita perempuan. Ustazah, okey. Ustazah maridah. Maridah Sakit. sakit. Okey. Jom kita bagi satu contoh lagi. Nah, besarkan. Nah, Zoom in. detail lagi. Okey. Kena ingat dulu. Wait, wait. Jom. Ini ejaannya macam mana ini? Jom kita nak Rasulullah Rasulullahi memang betul Rasulullahi Muhammadun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi wasallam. Kan? Nah, Kalau kita bagi satu contoh lagi yang mudah. Jom kita bagi contoh. Jom kita bagi akhir. Contoh yang terakhir ni. Talibu belajar yadrusu di fil madrasah. di sekolah. Talibu yadrusu Pelajar itu fil madrasah. mereka belajar di sekolah. Talibu yadrusu fil madrasah. Jamil. Jom kita akan belajar apa ini. Jadi mubtada khabar ini, mubtada khabar ini, al-mubtada khabar ini. Syarat pertamanya, mubtada ini akan bermula dengan alif lam. Okey. Alif lam. Al. Mubtada akan alif.
mubtada ini akan bermula dengan dhamma. Okey. Kalau mubtada ini ada dhamma, khabar ini juga ada dhamma, tetapi ini Tanwin. saya tulis sekarang. Ini al-mubtada, okey? Sekarang saya tulis. Jadi al ini ada mubtada, tapi khabar ini tiada al. Kalau khabar tiada al, dhamma ini akan menjadi, kan kita ada huruf syamsiyah, huruf qamariyah dan sebagainya. Alif lam. Kalau alif lam tak ada, kalimah itu nakirah, apa yang akan berlaku? Bisa domahnya. Contohnya al-kitabu. Kalau tak ada al akan menjadi apa? Kitabun. Jadi di sini u disebabkan ada al, Ya, nah. tapi khabar di sini akan menjadi tanwin. Okey, atau dua. Okey, tanwin di sini khabar. Ini mubtada, ini khabar. Ini al-madrasatu, al-muallimatu, al-ilmu. Nah, maridatun. Saya bagi yang ini kadang-kadang bagi apa tanwin dhammah mana yang ini. Rasulullah tu Rasulullah. Nah, kita ada tidak Tak boleh. pernah. Okey, kadang-kadang ini kadang-kadang. Jadi al-mubtada khabar ini yang biasa macam ini. Al-dhammah ini akan jadi tanwin, tapi dhammah juga. Kalau ini muzakkar, ini juga muzakkar. Aha. Kalau ini muannas, Mu'annas juga. ini juga akan jadi muannas. Ikut mubtada itu. Okey. Contohnya al-ilmu, kalimah ini muzakkar, jadi nafi'un. Al-muallimatu muannas, tu ini jadi maridatun. Jadi ini al-mubtada khabar yang biasanya. Tetapi mubtada khabar yang adanya contohnya beberapa perkataan, bukan sahaja dua perkataan, kadang-kadang ada 3, 4, 5 dan banyaknya. Al-mubtada khabar musyabbahun bihi ada banyak lagi, ada harfu jar dan sebagainya. Tapi hari ini kita akan belajar yang ini saja. Jadi ini ya, kalau Rasulullah ini akan jadi mubtada. Yang bahagian ini akan menjadi al-mubtada. Okey. Jangan kita akan fokus ini ya, kita fokus ini. Sebab khabar di sini Muhammadun. Okey. Muhammad itu siapa? Rasul. Okey. Yani Rasul di sini. Okey. Rasul Muhammad. Yani ar-rasulu Muhammad. Okey. Ar-rasul itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kita sebut yang Rasulullah ini, jadi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kadang-kadang menjadi 2 atau 3 perkataan ada di sini. Lepas tu yang ini akan menjadi khabar di sini. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya alhamdu mubtada kan, alhamdu lillahi rabbil alamin. Okay, alhamdu lillahi rabbil alamin khabar. Alhamdu, hamd, segala puji-pujian kepada Rabbul Alamin. Okay, alhamdu mubtada, Rabbul Alamin. Ini contohnya at-talibu. Ini yang kita ada mubtada. Mubtada di sini. At-talibu yadrusu fil madrasati, ini khabar. Okey, ini khabar. Macam mana kita tahu? Sebab at-talib ini yang mubtada. Talib ini, pelajar itu dia buat apa? Atau dia di mana?
Yadrusu, dia belajar fil madrasah, di sekolah ini. Ini yang bahagian ini memberitahu tentang talib ini. Muhammad khabar ini. Sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. Okay? Al-ilmu bimanfaatna dunia. Boleh ya? Boleh. Boleh untuk hari ini. Ini al-mubtada perkara itu selalu al. Jom kita bagi satu contoh lagi. Yalla. Ustaz, I have to leave first. Boleh ni. Bagi satu minit lagi. Bismillah. Anta alimun contohnya. Atau anta mujtahidun. Dan anti mujtahidatun. Okay, ini juga mubtada khabar. Okay, anta, anti, sebab ini muzakkar jadi mujtahidun dia ada. Kalau anti dia akan jadi mujtahidatun. Ini juga mujtahidun. Mubtada khabar. Mubtada khabar. Mujtahid apa maksudnya? Yang bersungguh-sungguh lah, beristihad. Hard working. Bersungguh-sungguh ya. Ya, sudah. Wallahu a'lam bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Astaghfirullah min jami'idh dhunubi wal khataaya wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mina wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah. Khabar. Khabar. Khabar.